penyakit dan status pembawa genetik. Lagi satu, exercise mulut sikit lah untuk keluarkan idea tu. Okay. First of all, this test is voluntary lah. Tiada paksaan untuk buat test ni. Berkemungkinan test ni akan reveal something yang mungkin tak nak diketahui. Contohnya macam paternity lah. Belum ni yang tidak diketahui. Saka? Saka kita tak tahu. Saka tak ada. Tapi untuk penyakit keturunan, yes, kita boleh tahu dalam ni. Okay? Dalam 2.0 ialah persetujuan untuk pelindungan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Abang Bat dan hari ini Abang Bat baru sahaja buat test DNA wellness test bersama dengan Dr. Fiza. Dan Abang Bat memilih untuk buat test ni sebab sebenarnya banyak benda yang kita boleh tahu daripada DNA kita. Bukan sahaja dari sudut kesihatan tetapi juga personality dan macam-macam lagi. Abang Bat pun tak sabar kan? Kita dah bagi Ailio dan kita akan nantikan result dia nanti. Sama-sama kita tunggu.